Subhanallah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Alhamdulillah. Kita bersyukur pada Allah atas nikmat iman dan nikmat Islam, nikmat kesihatan, nikmat kelapangan, sama-sama dapat berkumpul pada zuhur ini untuk sama-sama kita melaksanakan solat fardu zuhur berjamaah. Dan insya-Allah tazkirah kali ini yang mana kita akan kupaskan dalam hadis yang mana menghormati ulama atau orang tua dan orang yang mulia serta mendahulukan mereka, yang menjunjung tinggi kedudukan mereka insya-Allah. Hadis yang mana kalau kita lihat dalam firman Allah, Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul hal yastawi alladhina la ya'lamu walladhina la ya'lamun. Innama yatadhakkaru ulul albab." Surah dari surah Az-Zumar ayat ke-9, yang mana Allah berfirman, katakanlah, adakah sama orang-orang yang mengetahui dengan orang-orang yang tidak mengetahui? Maknanya orang yang mengetahui ni orang yang ada ilmu. Ilmu apa? Ilmu segala ilmu, dan salah satu ilmu agama lah, kan? Dan dengan orang yang tidak mengetahui, adakah sama? Dan tentu tidak samalah. Sesungguhnya orang-orang yang berakal yang dapat menerima pelajaran. Maknanya orang-orang yang tahu, yang punya akal, tidak melaksanakan, kira maknanya apabila dapat satu perkara, dia berfikir atas kebaikannya, bukan ikut nafsu amarah yang tidak terima dengan idea-idea yang telah diutarakan. Jadi maknanya orang yang berakal akan menerima segala pelajaran atau pengajaran. Jadi kalau kita lihat di sini, bezanya orang yang berilmu, yang mana kita tahu orang yang berilmu akan diangkat martabat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga orang yang belajar Al-Quran. Kalau kita lihat orang yang belajar Al-Quran akan di Yaumul Qiyamah nanti Allah akan suruh mereka hafal, baca ayat yang diilhamkan oleh Allah kepada mereka. Selagi mana mereka baca, mereka menghafal, makin tinggilah makamnya di sisi Allah SWT. Yang mana orang tak tahu baca tu habislah. Itu beza dia kan. Kalau kita lihat yang berilmu dan orang yang tak berilmu. Dan kalau kita lihat dalam hadis, yang mana hadisnya panjang sikit, saya akan bacakan dia punya makna dia, dari Abu Mu'az Uqbah bin Amr al-Badari al-Mansuri, dan radhiyallahu an, dia berkata, bersabda Rasulullah SAW, apa Rasulullah bersabda? Yang berhak mengimamkan sesuatu kaum adalah yang paling pandai membaca kitab Al-Quran. Yang ini mengimamkan ini ataupun jadi imam atau menjadi ketua satu kaum ialah orang yang pandai dalam seluk-beluk orang Alkitab Al-Quran. Nampak? Okey. Dan apabila mereka di dalam bacaan sama, maka yang paling mengerti tentang sunnah. Maknanya apabila yang pandai Al-Quran tu ramai, yang tahu tentang ahkam Al-Quran. Dilihat juga yang paling pandai dari sunnah Rasulullah. Hadis Rasulullah banyak kalau kita lihat. Okey.
Dan apabila mereka dalam sunnah itu sama pangkatnya, martabatnya, maka terlebih dahulu hijrahnya ditengok. Mana hijrah dengan Rasulullah, siapa yang hijrah dulu? Dalam zaman Rasulullah, mereka yang ada, para sahabat ramai yang menghafal Quran. Ramai yang tahu tentang hadis Rasulullah SAW. Kita nak cakap Al-Quran, nak hafal pun surah juzuk Ammah pun kadang pun terkial-kial. Qul Allah pun baca pun kadang-kadang salah. Fatihah pun kadang salah sebutan. Maknanya kita kena banyak belajar. Ini para sahabat yang dikatakan siapa yang boleh mengimamkan atau menjadi ketua dalam satu kaum adalah mereka yang pandai daripada kitabullah, tahu tentang Al-Quran. Okay. Kalau di antara mereka sama tandingnya, Quran bagus, hafalnya tahu semua 30 juz dan tahu maknanya, tafsirannya, dilihat pula di antara mereka daripada siapa yang paling pandai di kalangan mereka daripada hadis Rasulullah SAW. Maknanya menghafal hadis yang tentang seluk-beluk, tentang hadis, tahu turunnya hadis, daripada mana sumbernya hadis. Semua ada dia punya cara lah kan. Tapi di antara mereka, kalau mereka sama standing, dia lihat pula bila mana hijrahnya orang tu. Kalau dia yang awal hijrah dengan Rasulullah ataupun hijrahnya kirakan ada yang pertama, ada yang kedua, ambil yang pertama, macam itulah orang tu. Okey. Dan jika mereka di dalam hijrahnya sama, mana waktu hijrah sama-sama hijrah dan waktu Quran dia pun sama, hadis pun punya power, makna dia gitulah. Okey, yang nak jadi kita yang paling tua usianya, yang paling senior lah, mana dia berpengalaman daripada yang muda. Jadi kita lihat, kalau kita nak ambil sebagai ketua, kita lihat di sini hadis Rasulullah SAW, dia tahu Al-Quran. Jadi kita tabik dada kita, agak-agak kita Quran kita tahu tak? Kan? Nabi kita nak jadi ketua keluarga. Ketua keluarga kita kurang Al-Quran, agak-agak macam mana? Boleh ke kita menjalani tanggungjawab tersebut? InsyaAllah lah kan. Tapi kita usaha yang terbaik lah. Tapi yang terbaik, yang salah satu kaum ialah orang yang pandai dengan Al-Quran. Kenapa? Kerana apabila kita lihat Al-Quran ni dia adalah petunjuk. Okay? Dia penawar. Dia memberi satu jalan. Dia memberi tahu tentang hukum ahkam. Jadi orang yang tahu tentang Al-Quran, mereka akan lihat pandu kepada kitab Allah. Dia tidak mau keluar daripada garisan panduan. Okay? Kalau tak, dia tengok pada hadis. Kalau tak ada pada Quran, dia tengok pada hadis dan seterusnya lah. Jadi kita lihat begitulah. Kalau kita lihat, kalau nak cari bakal menantu ke lelaki kan, nak ni bapak yang ada sini kan, pastikan menantu kita tu datang rumah mari, datang. Waktu solat, so jadi imam lah. Atau test dia baca Quran ke, tengok macam mana. Menggigil tak dia. Kata kalau kita lihat dah, kalau dapat yang tu terbaik, alhamdulillah. Begitulah yang perempuan ni sama juga. Bukanlah ada test datang, tidak. Kalau dia ada agamanya lagi bagus. Kerana di saat dikatakan yang terbaik, yang berhak menjadi ketua adalah orang yang pandai, tahu tentang Al-Quran, seluk-beluk Al-Quran. Okey. Dan seterusnya hadis, dan seterusnya kalau kita lihat sama, hijrah dia. Dan kalau hijrah ada sama, lihat pada usia dia. Dan jangan sekali seseorang itu mengimamkan orang lain di tempat kekuasaannya kecuali dengan izinnya. Maknanya kau jangan jadi ketua lah, action so nak jadi ketua sampai kat tempat orang. Kecuali dengan di situ ada kaum, ada ketuanya, bolehlah diminta izin. Ataupun kita nak lead satu perkara, kita minta yang lebih aulah. Tapi kadang-kadang zaman yang milenial lain sikit, mereka sondol aja semua. Kalau dulu-dulu orang-orang kita ada adab sikit, kan? Tahulah tepuk dada tanya selera lah kan. Maknanya apa? Zaman dulu kita ada adab, kita ada tahu tata tertib. Sekarang tidak, anak-anak sekarang media massa, dia bantai macam-macam netizen kan. Dia tak kira tu ulama ke apa ke, macam akhlak adab dia tak ada. Itu kita lihat di sini. Tapi dalam hadis kita lihat dia ada peringkat. Okay? Dia tengok, dia tunjuk kita adalah cara-cara kalau misalnya kita masuk ke satu tempat tu, kalau ada ketua, kita kasih dia dulu. Melainkan kalau kita nak lead atau kita nak jadi ketua, kita minta izin. Macam gitu sekali dia, cara dia, adab yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Kenapa? Kerana kalau kita lihat seorang ketua tu apabila dia kuat dengan Al-Quran dan hadis, dia tidak akan terpesong. Sebab tu dia kata, Rasulullah kata, aku tinggalkan ni dua perkara. Kalau dapat, gigitlah dia. Gigit macam mana? Gigit dengan garham yang dalam, bukan garham yang gigi depan. Kalau kita gigit daging dengan gigi yang depan, kita tarik, dia terlepas. Tapi kalau dengan garham, kita gigit yang kuat, kita tarik, payah nak terlepas gigi. Jadi maknanya Al-Quran dan hadis tu, dia kata gigitlah. Dalam ayat tu gigit. Tapi kalau kita tengok, takkanlah kita nak gigit Al-Quran dan hadis. Tidak. Maknanya peganglah kuat macam mana.
Kalau pegangnya Al-Quran dan hadis, kita tidak akan sesat. Bahkan lagi orang yang menjaga kita atau ketua kita, memanglah dia tahu tentang selok-belok Al-Quran, dia lagi aula untuk mentadbir sesuatu kaum dan satu perkara. Jadi kita lihat ini hadis Rasulullah SAW. Dan dalam satu riwayat pula yang dikatakan yang terlebih dahulu Islamnya. Tadi dikata ketua yang tahu Al-Quran, ini satu ayat yang terlebih dahulu Islamnya, maknanya dia Islam dulu. Siapa yang masuk Islam dulu? Tu zaman Rasulullah ada para sahabat, ini Islam. Lepas tu baru dia Islam, baru disuli dengan si fulan. Jadi kita dilihat di situlah. Dan sebagai ganti dan dari usianya. Kalau misalnya ada yang tua, ada yang muda, kadang tua tapi tua dia tak alim. Dia tidak tahu. Tengok pada Islam dia dulu macam mana. Itu dalam hadis lain. Okay? Dan satu riwayat ini, yang berhak menjadi satu kaum adalah yang terpandai membaca kitab Al-Quran dan paling dahulu membacanya. Dia pandai dan dia paling dulu jumpa Al-Quran. Dia paling dulu ya membelajar Al-Quran. Jadi kita lihat, itulah. Ini nak menandakan apa? Yang kita satu kaum atau satu ketua, ialah dia tahu tentang apa kitab Allah. Itu yang kalau kita lihat, kalau kita dapat calon tu alhamdulillah. Kalau tak dapat nak cakap macam mana? Alah, kita pilih di antara kita lah yang terbaik lah kan. Tapi ini yang diusulkan. Okay? Jika bacaan mereka sama, maka yang mengimamkan mereka adalah yang paling dahulu hijrahnya. Dalam hadis lain lah kalau kita lihat. Ini dilihat dalam haraki lah. Seorang tu layak tak layak, dia tengok umur dia. Bukan sembarang diambil untuk menjadi ketua. Dan dalam hadis lain kita lihat, dan maknanya dari Abu Muaz Al-Uqbah, dia berkata pernah Rasulullah SAW mengusap, dikatakan pundak belakang kami dalam salat secara mengucapkan. Rasulullah mengusap, okay, ratakan barisan, okay, ratakan barisan. Dulu kan kita solat semua satu saf. Sekarang ni kerana pandemik dia kena pecah-pecah gini kan. InsyaAllah kita doa kepada Allah semoga diangkat wabak ni, kita akan dapat solat macam biasa dan masjid dioperasi macam biasa. Dan okey, maknanya waktu ketika itu Rasulullah dikatakan meratakan barisan kami dan janganlah berselisih. Maknanya janganlah merenggang, janganlah berselisih, nanti kamu akan berselisih hati-hati kamu. Macam gitu sekali nampak. Okey. Hendaklah dekat denganku di antara kamu orang yang dewasa dan yang pandai. Maknanya hendaklah dekat denganku, dengan Rasulullah ataupun orang yang tahu agama tu, ialah orang yang dewasa dan yang pandai tentang selok-belok agama. Kalau kamu nak dekati mereka pun orang yang begini. Maknanya kalau dekat dengan Rasulullah, sekarang Rasulullah tak ada, maknanya ulama-ulama lah yang menjadi warasatul anbiya, pewaris para nabi. Kemudian yang berikutannya setelah mereka, maknanya selepas turut mereka orang lagi. Macam ada turutan dia lah yang nak menjadi ketua atau nak menjadi imam dan seterusnya. Sebab itulah kalau nak jadi imam ni nampak macam mudah. Tak semudah kita lihat kan. Dulu martabat kita waktu pandemik, masjid ditutup, martabat kita orang lelaki semua diangkat oleh Allah. Kenapa? Kerana kita menjadi imam tarawih di keluarga, di rumah kita. Betul tak? Angkat dah tu, Allah dah angkat dah. Nampak? Yang tak pernah jadi imam pun kena jadi imam. Itu dia. Itu Allah. Ada kebaikan diajar oleh kita. Yang tak pernah biasa pun kena jadi imam. Kan? Di rumah lah. Waktu dia jadikan imam. Yang dah biasa imam tu alhamdulillah seterusnya. Yang tak biasa kadang-kadang menggigil juga kan. Belakang isteri anak. Dia kena jadi imam. Allah angkat martabat kita. Alhamdulillah. Tapi sekarang dia dah buka masjid dan kita jadi makmum pula. Tapi sesekali kita boleh jadi imam. Untuk tak apa. Imam keluarga untuk solatnya tarawih kat rumah pun tak ada masalah. Itu satu nikmat yang Allah berikan. Baru kita rasa bukan mudah nak jadi imam di depan. Tak mudah. Kita kena ada satunya tahu tentang kitab Allah. Kalau kita tak tahu baca, anak kita, anak lelaki kita tahu baca, dihantar oleh sekolah pengaji atau apa, dia lagi aulah untuk menjadi imam daripada kita. Kalau selain ini kita yang tidak pandai membaca. Okey. Jadi kata janganlah kamu berselisih, supaya nanti kalau kamu berselisih, hati-hati kamu akan selisih. Jangan berselisih atau tak rata dalam solat, supaya hati kita tak selisih. Hendaklah dekat dengan aku adalah orang dewasa yang pandai daripada selok-belok Al-Quran. Kemudian yang berikutnya dan seterusnya berikutnya. Maknanya ini dia nak tunjukkan kita supaya dia ikut haraki dari segi kita nak memilih ketua atau imam yang akan menjadikan imam kita di hadapan.
Dalam hadis lain kalau kita lihat dari Abdullah bin Mas'ud, dia berkata, bersabda Rasulullah SAW, hendaklah dekat denganku orang-orang yang dewasa dan yang pandai di antara kamu. Maknanya pandai di antara kamu tu yang bijak, Allah berikan kelebihan. Ada orang Allah beri kelebihan dia, sekali cakap dia terus masuk, sekali hafal dia terus masuk. Saya pernah nampak waktu belajar dulu, dua kawan saya nak ceritakan ni lah. Okay, dua kawan saya yang saya menampak di universiti dulu, kalau kita kenal mufti lama kita, Ustaz Patris Bakaram. Ni nak ceritakan ni. Kenapa saya cakap dia bijak? Memang bijak, gifted. Okay. Waktu exam, okay, saya tinggal rumah dia lah. Dia panggil, saya duduk asrama, dipanggil duduk kat rumah dia. Malam tu saya belajarlah untuk exam. Besok ada exam. Saya, Ustaz kata, Sen tak apa, nanti kau kejut aku dalam pukul 12 atau pukul 2 itu. Aku nak belajar. Okay. Esok saya ambil degree, dia ambil master. Pelajaran master lagi tinggi kan, lagi susah sikit dia punya exam. Jadi bila dah sampai, Ustaz bangun solat, bangun belajar. Tak apa. Tidur. Tidur pula orang tua ni. Ada tak bangun pula besok exam. Inilah ni. Tengok orang itu, kita pun jealous rasa. Kenapa Allah tak berikan kita begitu? Tapi itu semua nikmat Allah. Okay. Sampai kan dikatakan subuh, saya kejut dia. Ustaz bangun. Okey bangun. Lepas tu dia kata, Ustaz dah belajar. Dia kata, Ana belum belajar apa benda pun untuk peksa ni. Peksa pukul 9 pagi. Jadi maknanya subuh tu dalam pukul 5.30, 5.45 itu, start tu dia belajar. Okay, ambil pelajaran master. Jadi dah siap, pagi pukul 8.30 kita bertolak. Pergi ke tempat dewan lah, dewan ambil exam. Jadi dia kata, anda tahu tak, Ana baru ni belajar ni Ana. Tak apalah insyaAllah. Jadi apabila exam, dah habis semua, jumpa dia. Balik bersama dia. Okay. Saya cakap, macam ni exam bagus? Alhamdulillah, Ana boleh buat lah. Anak saya tanya sama dia. Dia tanya sama dia. Boleh lah, Alhamdulillah. Boleh lah, boleh buat. Saya tanya dia, macam mana Ustaz exam awak? Ana punya exam ada 8 soalan. Tapi Ana buat 1 je soalan. Kenapa awak buat 1 soalan? 8 soalan diberikan, 1 je hantar jawab. Tapi Ana jawab 1 soalan, menjawab 8 soalan. Daripada 1 soalan yang dijawab, semua merangkumi soalan-soalan yang 8 tu semua. Masya Allah. Sekali ada keluar natijah dapat E. Masya Allah. Ini cakap, wah gifted betul. Padahal malam tu dia tak baca apa pun. Itu Allah berikan kelebihan ni. Sebab tu dalam kita lihat, dalam hadis kata Rasulullah, hendaklah berdamping dengan aku orang yang pandai di antara kamu. Pandai ni dari segi dia cepat. Bila baca dia cepat. Nampak begitu sekali. Jadi saya kagum lah. Kagum dengan kepandaian orang tu. Ini semua Allah beri ilham lah. Allah pilih. 2 orang saya nampak dalam hidup saya lah waktu belajar tu. Jadi maknanya syukurlah. Jadi kita lihat kebijaksanaan. Ada orang tidak. Cakap berapa kali macam tak masuk. Itu memanglah kena banyak latih. Sebab setiap orang tak sama level dia punya pemikiran dia. Ada yang bagus, ada yang sederhana dan ada yang kurang lah. Macam itu. Jadi kata Rasulullah, hendaklah dekat dengan aku orang yang pandai di antara kamu. Di antara sahabat lah. Siapa yang paling cepat, apa yang paling hafal banyak, siapa yang ni. Okay. Kemudian berikutnya setelah mereka, maknanya selepas itu turunlah pada siapa yang rendah. Okay. 3 kali Rasulullah berkata begitu. Maknanya dia selepas dini, lepas dini. Okay. Dan Rasulullah kata, janganlah kamu membuat ribut ataupun dia kata membuat huru hara, membuat kacau. Maknanya kalau kau tak pandai, apa yang telah dibuat, ikut aja lah. Kita pula nak bising macam kita, macam itulah. Macam sekarang ni, kan, waktu pandemik ni, kan, teruk kan, kita kena, masjid sendiri kena entam teruk. Kalau MUI jangan cakap lah kena entam sebab solat macam gini-begini kan. Pasal ada perkara yang dibuat. Kan. Jadi kita ikutkan, kita tak pandai. Biar kita serahkan kepada Allah SWT. Kita jangan, kata Rasulullah, janganlah ribut, janganlah kamu jadi kacau, pengacau. Buat ribut, buat bising-bising macam lah kita ni, orang yang terpandai. Kan. Kenapa? Kerana perkara macam ini boleh merosakkan perkara-perkara yang lain. Jadi kalau kita tak sepandai macam mereka nak berfikir, nak beratur, kita serahkan ulul alm. Kita serahkan kepada ulul amr, orang yang diamanahkan. Jadi kita ikut saja. Kita boleh bersuara lah, tapi janganlah kita buat ribut, kita buat fitnah sana fitnah. Itu yang masalah dia terjadi. Okay? Jadi kita lihat dalam bab ni kita kena ada adab untuk kita sampaikan sesuatu. Bukan kita setakat sampai. Kalau kita tengok bidang masa sekarang memang teruklah, kan?
Dia kata dia tak ada kira siapa awak. Dia boleh bantai, dia bantai je. Dia tak ada akhlak, tak ada apa semua. Dia nak maki, nak hamun semua. Kita lihat berapa tak baik. Minda bahasa tu bagus. Orang yang kegunaan orang tu. Itu masalah dia. Jadi kita lihat dalam bab ini, kita kena ada akhlak dalam kita menyampaikan sesuatu dan kita pilih ketua yang ada berlandaskan Al-Quran dan Sunnah. Okay? Yang mana kalau kita ada pada mereka, insya-Allah mereka boleh pandu kita dan mereka boleh membawa kita ke jalan yang diredai Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya rasa sampai situ saja insya-Allah tazkirah ini, insya-Allah esok kita akan sambung juga bab yang dikatakan menghormati ulama dan dikatakan memuliakan serta mendahulukan mereka dan seterusnya. InsyaAllah saya rasa yang baik datang pada Allah, yang kurang baik datang pada saya dan diri saya lemah. Aku liqauli hadza wa astaghfirukum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita tutup dengan tasbih kafarah dengan surah Wal Asri dan kita berdoa kepada Allah semoga kita termasuk dalam rahmat-Nya insya-Allah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafil khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbawna shighara jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al jannah ma yuqarribuha min al qawli wal amal wa niyyati wal i'tiqad wa na'udzubika minan nar ma yuqarribuha min al qawli wal amal wa niyyati wal i'tiqad. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairu fatihin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbi aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu anna ya karim. Rabbana taqabbal minna du'ana salatana hajatana wa ta'limana innaka antas sami'ul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.